Halo murid-murid, sebelum ini kita sudah belajar topik tentang objek yang menyerap air dan objek yang tidak menyerap air. Ini adalah objek yang telah kita lakukan eksperimen pada kelas Cegudon sebelum ini. Di antara objek yang boleh menyerap air adalah sapu tangan, tisu, bebola kapas, dan juga kertas nota. Setiap objek mempunyai keupayaan menyerap air yang berbeza murid-murid. Ada yang boleh menyerap air sedikit, ada yang menyerap air lebih banyak. Hari ini kita akan membuat eksperimen untuk menyiasat objek yang menyerap sedikit atau objek yang menyerap banyak. Alat dan bahan yang kita gunakan adalah beaker, 3 silinder penyukat, air berwarna, kain lap, kertas tisu, kapas muka yang sama saiz kesemuanya, dan penyepit serta corong turas. Murid-murid, ini adalah alat dan bahan yang kita gunakan hari ini. Oke. Mari kita mulakan uji kaji kita. Mula-mula sekali kita akan ambil kain lap. Oke, kita ambil kain lap. Kita masukkan di dalam bekas berisi air berwarna. 1, 2, 3 kita keluarkan dan kita masukkan ke dalam. Sekarang kita ambil kertas tisu pula. Kita masukkan. Kita kira 1, 2, 3, kita keluarkan dan kita masukkan ke dalam corong. Oke. Dan yang ketiga, kita ambil kapas muka. Kita masukkan, kita kira 1, 2, 3. Oke, kita masukkan ke dalam corong. Sekarang juga akan tekan bahan ini di atasnya. Kita tekan dia supaya semua air boleh jatuh di dalam silinder penyukat. Lepas itu kertas tisu dan kita tekan. Murid-murid, ini adalah hasil daripada uji kaji kita pada hari ini. Kita dapat membuat pemerhatian kain lap dapat menyerap lebih banyak air, diikuti oleh kapas muka, dan kertas tisu menyerap paling sedikit air. Nyatakan objek yang menyerap air paling banyak murid-murid. Jawabannya adalah kain lap. Apakah pula objek yang menyerap air paling sedikit? Jawabannya adalah kertas tisu. Sekarang kita akan susun objek ini kepada keupayaan objek menyerap air secara urutan menaik. Oke, jadi kalau urutan menaik murid-murid, kita akan mulakan dengan objek yang paling lemah menyerap air. Apakah objek yang paling lemah menyerap air murid-murid? Sudah pasti kertas tisu, sebab paling sedikit air yang ada di dalam silinder penyukat. Oke, kita akan mulakan urutan menaik dengan kertas tisu dahulu. Oke, tisu. Oke, kita buat anak panah menunjukkan urutan menaik. Bermula pada kertas tisu, kemudian yang kedua paling banyak menyerap air adalah kapas muka. Oke, kita tulis kapas muka. Oke, kita buat anak panah menunjukkan urutan menaik. Dan yang terakhir adalah objek yang menyerap paling banyak air adalah kain lap. Oke.
Sekarang kita letakkan objek itu di tempat yang betul. Oke, mula-mula kapas muka di sini. Oke. Lepas itu kain lap yang paling banyak menyerap air di sini. Oke. Dan kertas tisu adalah yang paling sedikit menyerap air. Nah, murid-murid, inilah hasil urutan menaik dari segi keupayaan objek menyerap air. Bermula daripada kertas tisu, kapas muka, dan juga kain lap. Inilah urutan secara menaik. Ini adalah activity seterusnya, eksperimen seterusnya untuk menguji keupayaan bahan menyerap air. Jadi ada 3 objek seperti di dalam buku activity. Kita akan gunakan kertas sebak, bebola kapas dengan kad manila. Oke, cikgu sengaja gumpalkan ke semua objek ini supaya senang cikgu masukkan di dalam bikar. Ketiga-tiga bekas ini mempunyai isi padu yang sama, yaitu 100 ml. Sekarang cikgu akan masukkan kertas sebak, bebola kapas dengan kad manila di dalam bikar. Oke, cikgu masukkan ini, tekannya. Oke, kita biarkan dahulu. Kita masukkan kapas, bebola kapas. Oke, kita masukkan kad manila. Oke, kita masukkannya. Oke, sekarang kita akan keluarkan ke semua objek daripada bikar. Cikgu mulakan dengan kertas sebak. Cikgu keluarkannya. Oke. Dan diikuti oleh kapas. Cikgu keluarkan. Oke. Dan juga kertas manila. Cikgu keluarkannya. Ini adalah hasil eksperimen kita sebentar tadi. Mari kita membuat pemerhatian murid-murid. Oke. Paras air manakah yang tinggal sedikit dan yang banyak? Kita dapati murid-murid daripada eksperimen kita dapati paras air yang tinggal sedikit adalah menggunakan bebola kapas. Oke, dia punya paras air sedikit. Tetapi paras air yang masih banyak adalah kad manila. Oke, masih banyak lagi. Diikuti oleh kertas sebak. Jadi kalau cikgu tanya objek mana yang paling banyak menyerap air, sudah tentu bebola kapas, sebab tinggal sedikit lagi air di dalam bikar. Dan objek mana yang menyerap sedikit air, jawabannya adalah kad manila, sebab airnya masih banyak. Sekarang kita akan susun objek ini mengikut keupayaan menyerap air secara menurun. Oke, kalau secara menurun kita mulakan dengan objek yang paling banyak menyerap air. Apa yang paling banyak menyerap air, murid-murid? Ya, bebola kapas. Oke, bebola kapas, kita tulis anak panah ya. Oke, bebola kapas. Selepas itu kertas sebak. Oke, diikuti oleh kertas sebak. Oke, kita lukis anak panah. Oke, anak panah. Oke, anak panah. Dan yang terakhir adalah kad manila. Oke. Oke, murid-murid, ini adalah tertib secara menurun, yaitu
bermula dengan bahan yang paling banyak menyerap air, kemudian yang terakhir adalah bahan yang paling menyerap sedikit air. Oke, bahan yang menyerap sedikit air. Jadi berbola kapas, kepada kertas sebak anak panah itu, dan kepada kad manila, menunjukkan urutan secara menurun. Oke, sekarang kita akan buat tertib secara menaik. Oke, secara menaik. Secara menaik. Oke, kalau secara menaik murid-murid, bermula daripada objek yang paling menyerap sedikit air. Oke, jadi apa objek yang menyerap paling sedikit air murid-murid? Sudah tentu kad manila. Oke, kad manila kita akan pindahkan. Oke, bermula dengan kad manila, yaitu yang menyerap paling sedikit air. Diikuti oleh apa murid-murid? Ya, diikuti oleh kertas sebak di sini tidak berubah, dan berbola kapas adalah objek yang menyerap paling banyak air. Oke, ini adalah susunan secara menaik. Bermula daripada kad manila yang menyerap sedikit air, kemudian kertas sebak, dan yang paling banyak menyerap air adalah berbola kapas. Jadi, secara menaik bermula dengan objek yang sedikit air diserap kepada objek yang menyerap banyak air. Cikgu harap murid-murid semua sudah paham topik hari ini, yaitu menyerap sedikit atau menyerap banyak.